orang yang memimpin selama 22 tahun, dia tidak ada komitmen kepada orang Sarawak macam saya ada komitmen. Falsafah beliau adalah untuk mengukuhkan kuasa kepada Perdana Menteri sahaja. Sebab tu dia nak centralize segala-galanya kepada Perdana Menteri, bukan kepada Putrajaya, but to one man as Prime Minister. Jadi kalau orang tu dah 93 tahun dah macam itu sikapnya, saya yakin he's not going to change. Jadi apa dia cakap pun hari ini adalah nak bagi sedap je kita dengar. Tetapi based on his track record, he is not a friend of Sarawak, tuan-tuan. Apatah lagi, dia dah mengutuk orang Sarawak sebagai malas, sebagai greedy, slow. Saya tak anggap orang Sarawak malas, greedy, slow. Saya anggap orang Sarawak adalah kawan, sahabat yang setia kepada kerajaan, dan Sarawak mempunyai potensi yang amat besar untuk dibangunkan. Kalau saya anggap orang Sarawak malas, slow dan greedy, saya tak serah bakun ni kepada orang Sarawak. Saya yakin bakun ini boleh dijayakan, dan inilah saya kira your challenge to prove that old man is wrong by managing bakun well and managing Sarawak well. Dan saya akan terus bantu Sarawak untuk maju ke hadapan menjadi antara negeri yang paling pesat kemajuannya.